Alô? Kde to je? Boabu? Čili ní, Soltis. Cherry Soltis. Boleh kot. I know that. Enemies. Special rank. Special rank. Try again. Try again. Fokus dekat dekat kotak. Dekat kotak. Go crab, apa nama dia? Apa nama dia? Can I heal first? Oh, tu crack apa nama dia? Bukan crab. Crustalion. It's a pirate crab. Nah.
bagi sun banyak-banyak. Oh. Orang tu pun ikut. Siapa nama budak? Kanannya dia magic, yang kiri ni dia heal. Nah. Okay. Apa
严重的。Yes. Pirate lawan pirate. No. Oh no. Oh no, baby. Baby girl. Thank you.
duit. Tak ada duit, tak ada duit pula, tak ada. Hey brother. Sorry girl. Double rock, thunder. Ah. Oh damn. Oh, what's this? Damn. Swap me, baby.
I have that combo kan, udah boleh buat. Well, mati. Ah, shit. How about that? Ah, dude. Nah, hari 6 sekali dengan penonton nanti. What? Oh, at least I can do that. Call you, right?
That's nice. Oh, lemah dah. Dia dah lemah, baby. What happened to you, crab? Nice. Let's go. Thanks, boys. Boleh main lagi? Yang ni? Pelikan. Oh, pelikan ni innkeeper lah. Dia boleh jadi... Tak ada. Can you become my innkeeper? Oh, damn. Oh. Kat sini innkeeper ku. Okay. How to get invitation? Ah. Saltis warrior. Saltis warrior pula. Saltis shrine. Tengok dulu crab. Mana crab?
C'est crap. Allô? Ah! C'est big crap. Tak makan. Hmm, 32 jam. Death count 0. Nice. Kalau aku combo dah. Okay. Defeat the Garden Goddess, yes. Sea Slug dah. Seri skin. Hey. Tengah ni. Salty Shrine, where is that? Hortense. Salty Shrine. Pawn Island. Oh. Secret. Tu je. Makanya Skyland. The Mistrio. The Mistrio. Forbidden Cavern. The Mistrio. Okay. Apa yang Forbidden Cavern tadi? Forbidden Cavern. Coral Cascades. More lands. Boleh memang. Boleh memang lah. Coral Cascades ada. Coral Cascades ada. Ada treasure. Kita ambil dia kat ujung. Ada shrine kat sini.
try kat sini. Tapi tak ada, bukan yang orang nak ada. Oh, yes, I remember now yang Yang ni. Sorry. How to go there? Ah, no. Not that one. What? Oh. Oh. Thanks, boy. I remember that one. How to do that? How to do that? Kat bawah tu je. Be under here. Ah! Dang, I can't go there from the first day. Shit. Kevin, let's go. Hobby dan Kevin, Sacred Grove, Elder Miss. Sacred Grove. What do you mean? Dah toro gila dah. Dalam ni ke? Ah, it's too late. It's too late, baby. Mana Ani? Panggil Ani. Forbidden Cavern. Cavern. Telling me
Ah, salah. You're telling me I forgot something. Ani. Ah, reskin. Dah juga. Tak pun. Conch, bukan nyari treasure pun. Conch. Enak lah like normal treasure. Yahoo! Found it. Thanks, boy.
Ta-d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 a
Kata kat Elder Beast Trial. Aku dah pergi tu sekali. Kali kedua. Kali ketiga. Conch. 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 Kena tolak. Ah! Dah. Tank boy. Bukan, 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 bukan. Dah pergi dah. Baby, I'm lost. Where's the salty shrine? Mountain trail. Okay. Okay. All clear. Flooded graveyard. Ada conch. Mountain trail dia kata. So you have to go then. Conch. Cleaning up. Cleaning up. Ta-da-da-da-da-da. Alamak. Out there, baby. Jun. Selain benda tu. Selain benda tu. Okay. Flooded. Let's go. Flooded graveyard.
Lah, aku boleh tompat je. Oh, boleh bergerak lah macam Saltis. Conch. Hashtag dalam ni. Tapi ni bukan soal ada. Sorry, I was wrong. Ah, ni baru pelajar. Conch. Conch. Konsolan 56. Nombor 7. Ooh. Can I go there? Ferryman. Ada. Bodoh. Conch. Conch. Tak boleh turun. Nice. Conch. Conch. Wow, bukan. Ah, tak sempat. Finish them. Boy. Conche. Dah ambil. Dah ambil juga. Okay, sekarang Conch. Conch. Funny.
Oh! Wait. Where am I? Oh damn, where am I? Okay. Tak ada ni, gul-gul. Gul-gul pula. Conch. Ah! Yeah! Tak pun. Baby. The ferryman. Green. Nice boy. Bye, Johnny.